Yes, fish on. Yes, fish on. Yes. Fish on, guys. Nah, tak besar, tapi boleh lah. Alhamdulillah. Pakai Sofrog ESP. Micro B ke C tak tahu lah. Tak ingat. Tali 4 pound. UTS 4 pound. Alhamdulillah. Dapat dah tadi seekor. Tapi off camera pula. Yang lagi bayu-bayu dia juga. So sikit lah. Cuba lagi kan.
lah geng, hari ni. Hari ni sekejap je sebenarnya. Hari ni hari Jumaat hari ni. Hari Jumaat. Okey. Lalu tak lagi. Tu macam paya. Segi ada orang kiri ikan, orang nak buat ubat. Takkan ni dulu lah video kita. Video kita, video aku. Okay. Jangan lupa like, share, komen dan subscribe.